بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه wa man sar'a ala nahjihi wahtada wa wastanna bi sunnatihi li amma ba'du muslimin dan muslimat para pencinta ilmu para pencinta al-Quran dan sunnah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah pada pagi yang ceria ini 11 muharram 1445 bersamaan dengan 29 Julai 2023 kita teruskan pengajian tafsir surah al-alaq surah al-alaq surah yang ke 96 Juzuk yang ke 30 kita akan mula dengan bacaan ayat dan kita pergi ke muqaddimahnya Kemudian kita akan ambil lima ayat pertama Ayat yang pertama Yang menjadi ayat permulaan turunnya Al-Quranul Karim Lima ayat yang pertama Allah Ta'ala turunkan Al-Quran Jadi kita beri setakat lima ayat Kemudian kita mencari lima fawaid ataupun faedah daripada ayat-ayat yang kita baca ini insya-Allah. Jadi para pelajar, para jemaah sekalian, kita mula baca ayat kemudian kita pergi ke mukaddimah. A'udzu <tuh> billahi samiil 'aliim minasy syaithaanir rajiim. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra بسم ربك الذي خلق خلق الانسان من علق اقرا وربك الاكرم الذي علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم undur balik ke muka surat satu-satu, satu-empat, satu-satu untuk kita tengok mukadimah. mukaddimah suratul alaq dari surah ya, dari pimpinan surah ini diturunkan di makkah ha, biasa muka tuan pimpinan dia mula dengan makki madani surah al alaq makkiyatun naqala al-ijma' ala ghairi ala dhalika ghairu wahid min mufassirin mengandungi 19 ayat 19 ayat dinamakan surah al-alaq yakni darah beku alaqah alaqah darah beku kerana permulaan ayat Allah Taala sebut al al ik apa ni iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min alaq dan dinamakan juga dengan surah iqra bismi rabbika iqra bismi rabbika sebagaimana dalam hadis muaz yang baca panjang dan ditegur oleh nabi sallallahu alaihi wasallam nabi kata Iza amam tan nas fakrak bis syamsi wa duhaha Wasabhi isma rabbikal a'la Waqrak bismi Rabbika. Wallayli iza yaksha Hadal hadis Akhrajahu muslim Mananya Perkataan al-alaq darah beku Kerana pada bahagian awal surah ini Allah Ta'ala menegaskan bahawa Ia menciptakan manusia dari sebuku darah beku intisari kandungannya Surah ini dimulakan dengan lima ayat dari Al-Quran Al Karim yang mula-mula diturunkan oleh Allah Azza wa Jalla kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam pada bulan Ramadan pada malam Lailatul Qadr pada malam yang diberkati. Ada tiga nama Allah Taala sebut pada satu malam malam yang diberkati malam Lailatul Qadar pada bulan Ramadan. Dalam masa baginda sallallahu alaihi wasallam sedang beribadat bertahannus di gua Hira di Makkah Al Mukarramah yang merupakan sebesar-besar rahmat dan sebesar-besar nikmat yang dilimpahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada umat manusia seluruhnya kerana dengan panduan al-Quran kalamullah dengan panduan al-Quran sajalah umat manusia akan mencapai keselamatan hidup di dunia dan kebahagiaan yang kekal di akhirat ayat suci yang lima itu mengemukakan tiga perkara besar tiga perkara besar yang pertama Allah Rabbul Alamin yang Maha Esa dan Maha Kuasa yang wajib diingati dan dipatuhi dalam segala keadaan. Kedua, manusia. Yang diciptakan oleh Allah Azza wa Jalla dalam sebaik-baik keadaan dan diberikan berbagai-bagai keistimewaan berbanding dengan makhluk-makhluk yang lain. Tiga, nikmat ilmu pengetahuan yang telah diajarkan oleh Allah Azza wa Jalla kepada manusia melalui pena dan tulisan. Bahagian yang kedua surah ini dari ayat 6 hingga akhirnya diturunkan pada masa yang lain semasa Nabi sallallahu alaihi wasallam menyiarkan Islam dan mendapat pertentangan dari kaum kafir musyrik di Mekah al-Mukarramah. Dalam bahagian ini Allah Taala menggambarkan sifat-sifat dan tabiat kebanyakan manusia. Apabila senang lenang dan banyak hartanya, ia berlaku sombong bongkak, lupakan yang mengurniakan nikmat kepadanya, tidak menghiraukan suruhannya atau larangannya. Sehingga akhlak dan budi pekertinya tidak lagi berperi kemanusiaan. Surah ini diakhiri dengan memerintahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam supaya jangan menurut kemahuan orang-orang kafir yang sudah tentu bertujuan hendak menyekat perkembangan Islam oleh itu hendaklah baginda dan umatnya tetap patuh dan mendampingkan diri kepada Allah dengan menjalankan ajaran Islam. Itu mukadimah dalam pimpinan kita tengok pula dalam Muqaddimah Al-Muharrar dari sudut maqasidus surah objektif surah ini tasbitur rasul sallallahu alaihi wasallam nak menetapkan hati nabi wa tahdidu kulli man yaqifu fi wajhi da'wati islam dan memberi amaran Sesiapa sahaja yang cuba menyekat kemarahan dakwah Islam ini Mereka akan dilanyak Mereka akan dilawan Dalam surah ini ada empat isu besar Yang disebut Yang pertama At-Tanwih Menyebut tentang kedudukan Al-Quran Kedudukan Al-Qira'ah wal-Kitabah Membaca dan menulis Wal-ilmi wal, wal taalum kedudukan ilmu dan belajar at-tanwih bi sya'nil qira'ah wal kitabah thaniyan at-tahdid amaran kepada semua golongan yang cuba menyekat dakwah ini tiga i'lamun nabi sallallahu alaihi wasallam bi Allah ta'ala muttali'un memberitahu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa Allah Subhanahu wa taala memandang melihat kepada perancangan-perancangan jahat musuh-musuh Islam dan Allah akan ambil tindakan ke atas mereka dan Allah akan memberi pertolongan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rabi'an yang keempat Allah Taala perintahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam bi an yamdi fi tariqihi teruskan dakwah jangan pedulikan tentangan wa an yusalli wa yaqtariba min rabbih sentiasa solat dan mendekatkan diri kepada Tuhannya kita berpergi kepada kepada fadailus surah wa khasa'isuha ciri-ciri keistimewaan surah ini dan beberapa uh, keistimewaannya yang pertama Annal ayatil khams Lima ayat pertama surah ini Min awaliha Hiya awaluma nazala minal quran Inilah ayat Ayat yang pertama turun Dari alquran Mana wahyu pertama turun kepada Nabi Sallallahu alaihi wasallam Awal Surah Al-Alaq sehingga ayat lima Kemudian yang kedua fi surat Al-Alaq sajdah. Di akhir surah Al-Alaq ada sujud tilawah. Ada sujud tilawah. yaitulah ayat terakhir wasjud waqtarib wasjud waqtarib. Ini mengikut majoriti ulama mazhab Hanafi, Syafi'i dan Hambali. Tiga mazhab mengambil tempat ini salah satu daripada tempat sujud uh, di antara dalilnya hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala sajadna kami pernah sujud bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika baca ayat iza sama unsyaqat dalam surah as-sama unsyaqat dan waqra bismi rabbika Surah Al Al-Alaq itu disebut oleh uh, para ulama, apa uh, itu para sahabat tentang ayat dua kelebihan dalam surah ini. Lima ayat pertama menjadi ayat yang pertama turun, kemudian ia juga menjadi salah satu daripada tempat sujud. Adapun munasabah, munasabah lima kebelah munasabah dengan ayat sebelumnya ha, dengan surah sebelumnya macam mana kita nak faham dalam surah at-tin Allah Subhanahu wa taala sebut tentang penciptaan manusia sebaik-baik kejadian itu bentuk manusia dalam surah at-tin Allah nyatakan bentuk manusia dalam surah al-alaq Khalaqal insana min alaq Manusia diciptakan dari seketul darah Ini menyatakan bahan kejadian manusia Dipanggil maddatul insan Bandatul insan Mana dalam surah Atin Wupo Dalam surah Al-Alaq Bahan penciptaan itu Wa zakara ta'ala fi hadhihi surah dalam surah ini Allah Taala nyatakan tentang keadaan di akhirat lebih detail, lebih jelas daripada surah At-Tin. Maknanya surah dengan surah ni semuanya ada kaitan, tidak terpisah. Kenapa? Sebab dia min mishkatin wahidah. Dia daripada sumber yang sama. Daripada Allah Azza wa Jalla, sumber yang sama maka dia tak lari daripada landasan semuanya datang daripada Allah Azza wa Jalla. Baik para pelajar sekalian kita terus pergi ke penjelasan ayat ataupun tafsir ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra' bismi rabbika al-lazi khalaqa Bacalah wahai Muhammad wasallam Dengan nama Tuhanmu yang menciptakan sekalian makhluk Iqra' ya Muhammad Baca wahai Muhammad Apa yang diturunkan kepadamu daripada Al-Quran Yang dimulai awal ayat ini dengan menyebut nama Rabbuk Tuhanmu Tuhan yang menciptakan makhluk ini dia panggil Allah Ta'ala sebut dengan Tauhid Rububiyah Iqra Bismi Rabb Bismi Rabbika dengan nama Tuhanmu jadi para jemaah sekalian kita tengok seringkas kepada hadis yang disebut oleh para ulama dalam kitab hadis dia panggil babu badil wahyi bab permulaan turunnya wahyu permulaan turunnya wahyu A an aisyah radhiyallahu anha qalat awal ma budi abihi rasulullah sallallahu alaihi wasallam arruyah sadiqah fi naum awal pekerjaan Nabi SAW nak menjadi Rasul Jadi Nabi Nabi tengok mimpi-mimpi yang baik Dalam tidur Mana dalam tidur dia ada mimpi Tengok malaikat Tengok Fakana la, yara ru'ya Illa ja'at subhi Mimpi dia tu dia nampak macam cerah subuh Waktu subuh kan di langit tu cerah gitu. Ha. Maknanya cahaya di kaki langit. Cerah. Maknanya isyarat bahawa muni Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan mencerahkan dunia ini dengan risalah yang engkau yang engkau akan terima. Summa hubbi bi ilayhil khala. Lepas pada tu nabi pun suka menyendiri. Minta izin dengan Sayyidah Khadijah isteri dia dia nak pergi duduk bertahanus bahasa kita ni kalau boleh guna bertapa berfikir dalam gua gua Hira di Mekah wat tahannus ay at ta'abbud al layali zawatil adadi beberapa malam berapa bulan nabi kita pergi duduk dalam gua itu beberapa tempoh qad urifat muddatuha ha jadi ada kata beberapa bulan nabi kita duduk situ duduk menunggu apa-apa yang Allah nak beri anugerah kepada dia dia pergi naik habis bekalan turun balik ambil naik pula gua herak ni taklah tinggi sangat setakat yang anda naik dan orang sekarang duduk naik hari-hari orang naik penuh. Dalam 45 minit eh, 45 minit kita naik. Okey. Sekarang ni kalau orang tak tak larat naik, ada museum kat bawah tu. Dia buat gua bawah tu, dia masuk situ lah ambil gambar. Boleh ah. nak tunjuk setakat nak setakat nak tulah gambar tu duduk dalam gua Hera tu jadi ya, lah. Gua replika dia pakai. Maka Nabi sallallahu duduk di situ. Layal Beberapa malam Ada kata Syahrun Sebulan dia duduk di situ Kemudian dia balik Ambil bekalan Lepas tu naik pula ha. Hatta faji'ahul haqqu Wahwa wa fi ghari hira Sehinggalah datang kebenaran Sedang dia dalam gua hira Faja'ahul malak Maka datangnya Malaikat Jibril Ketika itu Malaikat Jibril al datang dalam rupa rupa manusia faqala Rasulullah sallallahu alaihi dia kata ja'al malak dia kata iqra Muhammad baca Nabi kata ma ana biqariin ma ana biqari in ini dua makna satu saya ni tak pandai baca ataupun ma ana biqain apa yang saya nak baca nak baca apa dia tak dia tak pernah baca buku tak pernah study apa-apa macam mana apa yang aku nak baca qala fa akhadhani fa ghattani malaikat terpeluk aku hatta balagha minil jahat. saya ngaku rasa lemas nya peluk dia ka so, summa arsalani dia lepas haqala iqra baca Aku kata Ma'ana Nabi Qari Saya tak tahu baca apa Tak pandai baca Fa'akhazani fa'gattani saniyah Sama dia peluk kali yang kedua Peluk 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 kemas Lepas tu dia lepas Dia kata baca Ikhra Qultu Ma'ana Nabi Qari Aku tak pandai baca Nak baca apa ni Dia peluk kali yang ketiga Dia lepas Kemudian dia baca ayat ni Iqra' bismi rabbikal ladhi khalaq Khalaqal insana min alaq Iqra wa rabbukal akram allazi 'allama bil qalam 'allamal insana ma ya'lam lima ayat maka jibril aja nabi pun baca manjalah cerita dia tu saya tu dulu kita ambil hadis ini rawahu al bukhari wal lafzu wa muslim ini ini dia panggil peristiwa permulaan Nabi kita terima wahyu. Jah. Mana dia peluk semua hati. Dia peluk. Hmm. Nak ceritanya bahawa nak dapat ilmu ni payah. Tidak mudah nak dapat ilmu ni. Kita hari ni nak senang-senang ya ilmu. Kumpai aku gitu mana boleh. Baik ayat yang kedua. Khalaqal insana min Allah menciptakan manusia dari sebuku darah beku alaq tengok uh, munasabah ayat 2 dengan ayat 1 lamma kana khalqul insan penciptaan manusia adalah merupakan di antara nikmat awal Allah Subhanahu taala kepada kita dan menjadi dalil yang awal menunjukkan kepada wujudnya Allah Azza wa Jalla dan sempurna kudratnya, ilmunya dan hikmahnya maka Allah Taala sebut di sini awalan khalaqal uh, insana min alaq Allah Taala yang menciptakan manusia menunjukkan bahawa kuasa Allah Taala boleh menciptakan manusia dan mengajar manusia Tuhan cipta diajar tidak kata buat maka tinggal lah <tuh> ai khalaqal insana min damin ghalizin jamid Allah Ta'ala jadikan manusia daripada darah yang beku Darah beku ha, Tengok dalam surah Al-Qiyamah ayat 38 Thumma kana alaqatan fa khalaqa fasawa Alaqah Darah Kemudian Allah Ta'ala ciptakan Dengan penciptaan makhluk yang cantik ha. Maka itu kejadian manusia hmm. Kemudian Allah Ta'ala Iqra wa rabbukal akram Bacalah Dan Tuhanmu yang amat pemurah Bacalah Dan Tuhanmu yang amat pemurah Ay iqra ya Muhammadu Sallallahu alaihi wasallam al -Qur akan Quran ini Tuhanmu Sangat pemurah Sangat berkasih sayang Sangat sempurna sifat dia Banyak kelebihan-kelebihan yang akan diberikan Allah Ta'ala itu akram Mana pemurah Yang banyak kasih sayangnya kepada hamba-hambanya Siapa dia? Al-Nadhi <tuh> allama bil-qalam yang mengajar manusia melalui pena Dan tulisan Allah ajar kita ni Ay al-Nadhi allama ibadahul khatta bil-qalam Tuhan ajar kita nulis dengan pena fantafa'u bil kitabati naf'an 'aziman maka diberinya manfaat tulisan itu satu manfaat yang besar sebagaimana Allah Taala sebut dalam surah nun surah al qalam ayat 1 nun wal qalami wa yasturun nun dan qalam serta apa yang ditulisnya jadi qalam dengan dengan permulaan ini dekat rapat sangat Kemudian Allah kata apa yang diajar, Nah tengok macam kita kata tadi bau ni kejadian manusia, sifat, bahan. Allah kata aku ajar kamu baca, kamu dia ajar kamu menulis. Apa yang Tuhan nak ajar? Apa bahan untuk dipelajari? Ini dipanggil tertik susunan ayat sangat menarik. Maka ayat lima Allah kata al insana ma lam ya'lam Alam al insan ma lam ya'lam Allah mengajarkan manusia Apa yang tidak diketahuinya Kita ni mula dengan tahu dulu ke tak tahu dulu Tak tahu dulu Keluar daripada perut mak Kuah-kuah tahu apa ya? Tahu kuah ya Nak makan apa kuah nak teriak nak apa saja nak apa tak ada nak apa munasabatul ayah lima qablah apakah munasabah ayat ini dengan ayat sebelumnya lamma nabbah ala anna ala ma fil kitabati minal manafi Allah Ta'ala nyatakan bahawa belajar menulis itu banyak manfaatnya. Dengan tulisan itulah berjalannya kehidupan di dunia ini dan juga untuk ke akhirat kita nulis, kita tanda, kita catat ilmu-ilmu yang kita belajar. Kemudian ilmu itu diperturunkan kepada orang yang datang lepas pada kita baca buku kita. Kita sekarang ni pun berapa ribu tahun dah atas dunia ni, orang duduk baca masih lagi membaca. Wahia kafiyatun fiddilalati. Perbuatan menulis ini, Salah satu daripada tanda yang cukup teliti menunjukkan kepada hikmat Allah Subhanahu taala betapa halusnya pentadbirannya Allah taala anugerahkan kepada hamba-hambanya ilmu, maklumat dan makrifah. Ilmu, maklumat dan makrifah. Maknanya ilmu ni mesti berjalan selagi ada manusia atas dunia ni pengajian itu tidak akan habis. Maka Allah Ta'ala nyatakan apa yang nak diajar Alamal insana ma lam ya'lam Ay alamal insana al-ulum Diajarnya kepada manusia itu ilmu-ilmu Wal -ilmu. an nafi'ah Dan sesuatu yang bermanfaat Allati lam yakun ya'lamuha Yang mereka tidak tahu Jadi Tuhan kata Aku ajar, aku akan ajar kepada kamu ilmu yang kamu tak tahu Jadi kita kena mengaji Ayat ini ditafsir dengan ayat suratun Nahli Suratun Nahli ayat 78 Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a dan Allah Ta'ala keluarkan kamu dari perut ibu kamu Mu tak tahu Apa-apa tak tahu Orang kata-kata mu tak tahu tiga satu Tahu kuah ya tak Nah, apa saja pun Wa, wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal afida Allah Taala ciptakan pasang ke tubuh kamu telinga mata dan hati ini ilmu pendidikan dia duduk situ duduk di telinga dulu kita akan mula dengan dengar tak tahu gapo alif bata pun tak tahu dengar cikgu kata alif alif a eh, eh ikut kemudian basar mata tengok oh ni alih ini eh. kemudian mari hati pemikiran barulah kita memikir sebab itulah ilmu pendidikan kanak anak ni ajar dulu ajar biar dia dengar lepas tu dia tengok lepas dia berfikir Allahu akbar Tuhan kata la'allakum tashkurun supaya kamu bersyukur ini dalam ayat ini tertib tertib mantiqi manusia mula dengar-dengar lihat kemudian bau fikir jadi Alhamdulillah para jemaah sekalian tamatlah secara ringkas-ringkasnya lima ayat pertama diturunkan kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ketika baginda berada di atas Ghari Hira ataupun Jabal Nur jadi sekarang tamatlah perbincangan kita kita akan berpindah kepada mencari lima faedah yang besar daripada lima ayat yang kita baca ini insyaallah al faidatul ula faedah yang pertama dalam ayat ini Allah Taala mula dengan iqra bismi rabbikal ladhi khalaq Permulaan surah ini Allah Taala mula memuji ilmu. Suka belajar ilmu dulu. Dan di akhir surah ini, surah Al-Ala ini, "Kalla innal insana la yang kita akan bincang nanti, di akhirnya Allah Taala cela harta benda. Maknanya kalau kamu ada ilmu kamu carilah ilmu sebanyak mungkin Dan harta itu sebagai penyokong Untuk melengkapkan kehidupan Tapi jangan cari harta sampai tak ada ilmu Tak eh, Kena ada Jadi dua-dua tu kan ada Ada harta ada ilmu Ada ilmu ada harta Tapi kalau ada harta tak ada ilmu Sukar Itu satu Dan dalam ayat ini juga Allah Ta'ala nyatakan bahawa Annal ilma Ilmu itu asrafus sifat sifat yang paling mulia diberi kepada manusia sifat ilmu sifat kita ada ilmu jadi ilmu ini adalah merupakan satu perkara yang cukup besar tidak boleh kita pandang tak apa tak ada ilmu pun lah. Ha, maka Allah Ta'ala mula turun ayat yang pertama dan beberapa ayat selepas daripadanya dengan perintah supaya membaca dengan membaca kamu dapat ilmu dan Allah janji akan mengajar kepada kamu maklumat-maklumat yang belum kamu tahu. Mana dengan kita belajar kita telah mengambil jalan yang yang banyak. Padat itulah kata-kata ulama salaf beza di antara ilmu dengan harta. Dia kata ilmu makin banyak kita makin senang. Tapi kalau harta makin banyak kita makin susah Eh pelik Kenapa pula kita harta banyak dah senang lah Sebab ilmu akan menjaga kamu Ilmu akan jaga kita Ini halal, ini haram, ini baik, ini tak baik Harta banyak kita kena jaga dia Aha, Kalau harta banyak kita kena jaga Orang yang kaya-kaya jutaan-jutaan -juta tu Berapa orang yang duk jaga dia Accountant dia berapa orang Ha, bukan senang. Silap audit sikit. Ha, sekarang ni anak jaga main. Silap audit akan dipanggil. Akan disiasat. Akan dibongkar macam-macam ada. Kita kata hati-hati. Beza dengan ilmu. Ilmu banyak dia jaga kita. Harta banyak kita jaga dia. Allahu Akbar. Banyak lagi lah kelebihan ilmu. Kita ambil separuh. Faedah yang kedua, betul. Al-faidatus thaniyah. Faedah yang kedua fi qawlihi ta'ala alladhi 'allama bil qalam. Alladhi 'allama bil qalam. Allah Ta'ala ajar kepada kamu menulis dengan pen. At-tambihu 'ala fadilatil kitabah. Ayat ini memberi peringatan kepada kelebihan menulis kelebihan menulis fadilatul kitabah wa fi isharatun satu isyarat tentang kepentingannya ilmu penulisan jadi kita kena belajar ilmu di sekolah ilmu di universiti dan Allah Taala nak nabi kita sallallahu alaihi wasallam walaupun nabi tak menulis tak membaca maka nabi telah mengambil beberapa orang katabatul wahyi sahabat-sahabat yang pandai menulis agar menulis wahyu menulis Al-Quran tulis Quran Quran itu ditulis dengan semua benda yang boleh tulis atas kulit belulang tulis atas tulang dia bukan ada kertas zaman itu zaman itu zaman teknologi dia payah sehingga akan dikatakan ulama zaman dulu nama dia Al-Jahiz dia mati sebab kena tipu ke kitab kitab dia bertimbur dia duduk nulis tu bom terbalik mati nanti. sebab kitab dulu berat-berat tulis dengan kulit kayu tulis dengan belulang tulis dengan jadi berat dia punya tulisan nah, maka maknanya ilmu kitabah ini ilmu yang yang sangat bagus eh uh, nabi kita sallallahu telah mengambil penulis wahyu suruh tulis semua al-Qurannya turun nabi kata tulis turun ayat lain pula dia kata letak sini letak sini jadi dia ayat bukan turun satu Bakarah sampai ke akhir Jujuk gitu tak Dia, dia turun berperingkat-peringkat Dalam masa 23 tahun Dan di peringkat awal Nabi kita tak pernah tulis hadis Takut bercampur dengan Quran Saya Sehingga datanglah seorang sahabat nama dia Abu Shah Minta izin nak tulis Nabi kita benarkan Sebab kalau tak tulis nanti orang lupa Panjanglah. Ada sebuah buku yang menarik Uh, buku ni tesis dibuat di di, di, di apa ni di universiti di di barat tapi ditulis oleh oleh orang, orang kita orang Islam orang India Muhammad Mustafa Al-Azami rahimahullah dia tulis sebuah kitab dirasat fil hadis hadis nabawi musa gini kita dia dengan bahasa Inggeris ada bahasa Arab pun sudah ada ah, menarik kan? Eh? Maka Nabi kita izin Kalau ada orang yang mari kritik, attack Kata hadis dia tak ditulis Di peringkat awal Memang Nabi kita larang peringkat awal Takut ber, apa ni Orang panggil takut ter, bercampur dengan Quran ha, Tapi lepas waktu itu dibenarkan Baik kata di ulama Inna dawa'an an-nisyan al-kitabah Tulis Inna dawa'an an-nisyan al-kitabah Ubat lupa Tulis Kita ni sedap kita buat eh. Bagi pinjam ke duit 200 kita pun bagi 2000 tulis sikit ah ha, tak payah ha. tak kira awak tak percaya dengan saya kita kata bukan tak percaya kita manusia lupa hari ni ingat esok mungkin lupa dah adik ha, kena tulis menulis hutang ni salah satu daripada sunnah yang dianjurkan oleh syariat iza tadayantum bidaini ila jalil musammam faktubu Allah suruh tulis tiba-tiba ustaz ni celak mata tak percaya dengan saya anta tak percaya dengan ana la aku ikut arahan Allah azza wajalla ya kan tulis jangan tak tulis sebarang hutang sebarang perjanjian Oktubu tulis hari ini ingat esok lupa jangan mudah-mudah kita kita buat benda yang tak baik benda yang kita rasa mudah jangan hmm. mak itu dia panggil kelebihan menulis salah satu daripada nikmat yang Allah anugerahkan kepada kita Iaitulah menulis maka Allah kata iqra al allama bil qalam Ia ni min hifzika Membaca apa yang kamu hafal Kalau tak ingat Baca daripada apa yang kamu catat ha, Tengok ni Maka Allah SWT nak ubati penyakit lupa Allah Taala nak ubati penyakit lupa Illatun nisyan Dengan tulisan Alhamdulillah Zaman kita hari ni pula Ada satu lagi tambahan Tambahan baru iaitu rakaman. Nah, rakaman ni lagi detail daripada tulisan. Betul tak? Bila kalau kita tulis ada yang tertinggal, ustaz cakap laju ke? Tak ada nak tulis. Dengan ada rakaman, alhamdulillah rakaman kita ni uh, lebih detail daripada tulisan. Oh dia kata ustaz, kami yang di jauh ni yang duduk belajar di alam maya ni kadang-kadang ada pusing. Loading apa? Pusing, pinyak-pinyak pusing, pusing, pusing dia punya lain tak kuat. Tak apa Kita rakam yang kita ni Kita rakam dan kita rakam juga dengan kamera Supaya kalau ada waktu lain tak kuat Kita ada satu lagi backup rakaman Boleh tengok dalam dalam dalam, dalam, dalam YouTube Alhamdulillah Jadi pada jemaah sekalian Kalau orang salah guna ambil video orang potong edit itu cerita lah itu itu amalan syaitan tidak diajar oleh Allah Azza wa Jalla. Zaman kita hari ni zaman potong-potong video kemudian buat apa ni Dikata orang tak kata Itu awak punya pasalah Kita jumpa daripada Allah Azza wa Jalla di akhirat nanti Atas dunia ni boleh je main video Alhamdulillah Itu dia panggil kelebihan Ada watun alkitabah Dalam kata-kata lain para ulama dia al nah, kata Al-ilmu sayidun Walkitabatu qaidun Tulis kata-kata ni Dia panggil kita belajar ilmu mutala'ah ni di pondok ni Al-ilmu wal Walkitabatu qaidun Ilmu dianggap seperti hayawan perburuan Lari Tulis Itu pengikat Tali dia ha. Ini masalahnya Kata Imam Syafi'i Bukan saya kata ni Syafi'i kata Imam Syafi'i kata Rahimahullah Siapa dia pergi majlis ilmu Tak bawa pen Tak bawa kertas Lebih kuranglah sama dengan orang pergi tempat mengisar gandum Tak bawa gandum Nak kisah apa? Dahlah kita ni manusia mudah lupa. Pen pun tak bawa, kertas pun tak ada nak catat. Rakaman pula tidak ada. Jadi awaknya balik saja. Ha, kecuali orang yang otak dia power macam Syafi'i sendiri rahimahullah lain. Jadi ha, kita kata ini nak dia. Baik, kita berpindah kepada faedah yang ketiga. Uh, Al-ladhi khalaqa. Tengok Allah Ta'ala sebut. Al-ladhi khalaqa. Khalaqal insan Iqra' bismi rabbika Alladhi khalaq Allah yang menciptakan Ji'a fi wasfi Rabbi bitariqil mausul Alladhi khalaq Allah yang menciptakan Ayat ini menunjukkan dilalah kepada Infiradillah Ketunggalan Allah Ta'ala Dengan uluhiyah Dengan ketuhanan dia Tak ada sahabat boleh Alladhi khalaq dia yang menciptakan Sebab apa Allah guna ayat ini Ini rahsia bahasa Lianna hadhal quran sayutla alal mushrikin. Quran ini akan dibaca kepada semua orang Orang Islam akan baca Orang bukan Islam pun akan baca Lima tufiduhul mausuliyatu Ini ilmu bahasa sikit ni Sebab dia kata isim mausul itu memberi faedah al ima ila illatil khabar maknanya bahawa yang menciptakan jadi Allah azza wajalla maka itu dia pilih allazi khalaq yang menciptakan Allah taala maka Tuhan kata apa allazi khalaqa allama al insana ma lam ya'lam ya hadzal qadru min hadhihi surah Maknanya ayat ini sampai ayat lima saja permulaan turunnya ayat Quran. Peringkat pertama tu satu hingga lima. Dia bukan semua al-alaq kita kena ingat. Kemudian beberapa tempoh pula barulah mari sambungkan dia. Baru bagi sambungkan kala innal insana la yatgha ar'a ustaghna ila akhiri yang kita akan bicara di sini akan datang. Maka kata di para ulama wal hikmatu hikmah kenapa Tuhan Allah SWT pilih lima ayat yang pertama ini kan? sebab lima ayat ini menjadi maqasid objektif diturunkan Quran objektif diturunkan Quran dalam bahasa ilmu ilmu uh, dipanggil mantik ini dipanggil bara'atul istihlal bara'atul istihlal maknanya cantik permulaan cakapan apa dia ni cerita panjang pula awak ni macam kita saya ni anak nak ceramah tentang zakat. Jadi kita kata alhamdulillahilladzi syara'a li ibadihi zakat itu permulaan. Maknanya tujuan turunnya Quran ni Allah nak bagi ilmu, nak bagi maklumat, nak bagi makrifah, nak ajar pada kamu apa ni ilmu maka Tuhan kata dia cukup, cukup, dengan lima ayat. Iqra khalaqal insan 'allama bil qalam 'allama al insana ma lam ya'lam. Cukup lima perkara ini mengandungi maqasidul al-Quran objektif turunnya Quran sehingga dinamakan ayat lima ini unwanul Quran nama Quran itu tajuk Quran itu duduk di lima perkara ini di, lima ayat yang, yang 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 pertama ini kita kata alhamdulillah baik panjang lagi lah perbahasan tapi ilmu mencedok sebahagian daripada hikmah sangat menarik hmm. Jadi Al-Quran ini mengandungi semua benda Tauhid, hukum, khabar Semua ada dalam itu Kita berpindah kepada Faedah yang keempat Al-Faedatul Rabi'ah Yang keempat dah kita ni Iqra' bismi rabbika alladhi khalaq Iqra' bismi rabbika Baca dengan nama Tuhanmu Dengan nama Tuhanmu istadall bihi man qala ayat inilah sebahagian ulama yang mengatakan kita kena baca bismillah di awal setiap surah sebab tuhan kata iqra bismi rabbika baca dengan nama tuhanmu jadi setiap kali kita nak baca quran kita kata bismillahirrahmanirrahim kecuali surah at-taubah surah tu tak ada tak ada bismillah kita pun tak ada baca bismillah jadi kita baca dan apa-apa saja kita nak baca bismillahirrahmanirrahim nak baca hak baik lah, kita baca benda kayu tak baik lah jadi kita baca bismillah ini menjadi yang pertama yang kita kena ingat yang kita kena belajar hmm. yang kita kena belajar yang kita kena tahu dan timbul soalan ha, ini menarik juga soalan dia kata kita dapat dah tahu Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam seorang yang ummi yang tak membaca, tak menulis, tak pandai baca. Tapi kenapa malaikat mari suruh dia baca? Iqra, baca. Sampai penuh peluk, -peluk. lis. Bukan gitu maknanya ke kawan? Ke macam mana? Ha. Jawab dia nya la ta'arud. Tak ada percanggahan. Sebab bila kita kata saya nak membaca, baca ni boleh baca dua sama ada kita baca daripada ilmu yang kita ada yang kita dah hafal ataupun kita baca daripada kitab yang kita baca yang kitab kita baca watakun min maktub watakun min matlu jadi jibril AS nak ajak suruh nabi baca apa, ini, ini apa yang dia ni apa dia boleh baca dia kata aku tak pandai baca aku tak suruh membaca buku suruh baca apa yang ada dalam kepala awak itu maksud dia begitu ha jadi wahuna min matluin Ibrahim ajar maka nabi kita berikut. Wa hadza lil mu'jizati akthar li al ummi bil amsi sara mualliman al Semalam orang ramai orang tak pandai tapi hari ni dah jadi cikgu. Jadi Ibrahim kata baca. Nabi kata aku tak tahu baca. Bila nak bila nabi kata tak tahu maka Ibrahim Ata baca. Apa yang diperintahkan oleh Allah Azza wa Jalla. Jadi dalam ayat ini mengandungi dua jenis bacaan. Sama ada kita baca daripada ingatan kita atau kita baca daripada tulisan kita haitsu jama' al qira'ah maat ta'lim bil qalam jadi kita sama ada kita baca hak tulis atau baca hak hafal jadi para jemaah sekalian kita kena ingat hmm. maka kata di para ulama dengan ayat ini allamal al insana bil qalam Allah Taala ajar manusia supaya menulis menunjukkan bahawa nabi sallallahu alaihi wasallam selepas daripada jadi nabi terima wahyu sifat dia sebagai ummi tidak diangkat Walaupun dia kata al-nabiyul ummi nabi yang tak membaca walaupun nabi dah terima wahyu tetap dia tak membaca tetap dia tak menulis daripada tulisan yang menulisnya sahabat-sahabat dia dan kita panggil suruh tulis maknanya nabi kita sifatul ummiyah tidak diangkat daripada nabi sallallahu alaihi wasallam li'annaha wasfun suatu sifat yang menunjukkan kepada Quran itu mukjizat mana kalau kita kata lepas pada nabi baca Tema wahyu dia jadi study dah ni Tak, kita kata lain lah Macam kita ni, dulu tak pandai, mari sini baru jadi pandai Nabi tetap dengan ummi Tapi ilmu dia, ilmu Mu'jizat yang diajar oleh Allah Azza wa Jalla Kepada baginda Nabi Sallallahu alaihi wasallam Tengok Allah Ta'ala sebut dalam surah Al-Ankabut Surah Al-Ankabut Ayat 48 Wa ma kun tatatlu min qablihi Min kitabin wala takhutuhu bi yaminik idzal lartabal mubtilun mu tak pernah baca tak pernah baca mana-mana kita wala takhutuhu bi yaminik tak pernah menulis dengan tanganmu tak pernah tapi mu boleh bawa ilmu yang yang mencabar semua segala apa ni bangsawan segala sastrawan pada zaman dia maka itu menunjukkan bahawa ini satu mukjizat daripada Allah Azza wa Jalla yang diberinya kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hmm. Jadi ayat ini sekaligus tanda. Ini kita main agak falsafah pendidikan. Dia kata ayat ini juga mendari dalil bahawa ilmu itu melalui pandangan bin nazar dengan kita tilik enak. Ada kalanya ilmu itu dengan kita dengar boleh. Tak tengok orang buta berapa ramai yang alim dia tak tengok-tengok pun tak ada tak, tak pernah tengok mata dia tapi dia boleh-boleh jadi orang alim yang begitu menarik baiklah kita rengkahlah kita ambil apa ni ayat yang seterusnya khalaqal insana min alaq uh, timbul lagi adakah tidak bercanggah Allah Taala sebut dalam ayat lain khalaqal insana min turab manusia dia jadi daripada tanah tapi kenapa pula sini daripada alaq ha uh, kenapa pula mari daripada alaq mari daripada al darah jawab dia nya asal kejadian kita sekali tu ya Allah Taala cipta tu Adam daripada tanah mintin kemudian hak mari daripada tu semuanya mari daripada air mani air mani uh, kecuali Hawa uh, yang lain lain nak cucu mari daripada air mani kemudian darah kemudian seketul daging sampailah kejadian manusia kita mengatakan sebab itu Allah Taala letak yang sini istimrariyah khalaqal insana min alaq menunjukkan kejadian manusia yang seterusnya bukan lagi daripada tanah yang dibuat seperti salsal -sal, seperti Nabi Adam alaihi salam. Baiklah sebagai penutup Allah Subhanahu taala bagi tahu kepada kita allaman insa nama lam ya'lam Allah Taala berjanji nak ajar kepada kita apa yang kita tidak tahu bahawa ayat ini menjadi menjadi penenang kepada kita Manusia ni walaupun dia tak tahu dia akan tahu dengan dia belajar insya-Allah dia akan tahu dengan dia belajar Ini ada setengah orang yang saya tak tahu gapo ustaz tak tahulah orang suruh mai menaji kalau tahu dah pergi ngajarlah pula ha nah, kan waqad hasala min zikrit ta'lim bil qalam wat ta'lim wal ta'lim am jadi manusia ni akan terima ilmu dalam beberapa sudut terima ilmu wa anna tahsil al-ulum nak mendapat ilmu melalui tiga cara tiga cara al-akhzu anil ghair kita ambil ilmu kita daripada guru kita dengan kita murajaah kita mutalaah sama ada kita baca buku dia ataupun kita dengar dia bercakap itu dia panggil ilmu ni dipindah maklumat daripada tulisan kita ambil ilmu orang dulu maka itu dia panggil ilmu kitabah yang kedua at-talaqi min al-afwah bil-dars wal Kita terima daripada guru kita. Dia cakap kita putulis kita dengar. Dia panggil ilmu syafa'i ataupun ilmu imla. Ataupun ustaz tu kata tulis, kita putulis Maknanya ilmu sama ada kita terima bil-kitabah daripada ilmu daripada buku tuan dia sudah mati ataupun kita terima daripada mulut guru yang mengajar kita walaupun dia sedang masih hidup. Sekarang ni Tok Guru payah mati zaman kita hari ni Payah mati Sebab ada rakaman Dia mati rakaman dia tak mati nah, Alhamdulillah yang baik Yang kita bimbangnya kita mati rakaman jahat tak mati Rakaman duduk kata orang Rakaman duduk apa ni Duduk buat fitnah pada orang Itu yang jadi masalah Yang ketiga Ilmu juga datang melalui istimbad Pengalaman kita Kita tengok, kita kaji, kita tilik Kemudian kita keluar Apa ni satu risa, satu keputusan Untuk kita jadikan dia satu satu ilmu, satu maklumat nah, Maka Dalam ayat ini mengajar kepada kita bahawa Kalau kita tak pandai, tak semestinya tak pandai selama-lama Kita tak boleh menulis Tapi kita boleh dengar Pun kita akan dapat sumber ilmu Kita kata Alhamdulillah Kita tak dapat talaki depan guru sekarang ni Kita ada lakaman Juga boleh ilmu Kita kata Alhamdulillah Ana alhamdulillah syukur kepada Allah Subhanahu taala dan terima kasih kepada unit rakaman kita jazakumullah khairah. Bila kita tengok ramai masyarakat kita ni bila kita jumpa Ustaz Sami dah khatam kitab sekian-sekian. Kitab nama bagi hati dah khatam melalui video yang dirakam. Dia kata dia boleh terima sebagai murid. Kata boleh. Kita pun tengok dia. Dia, dia tunjuk kita. Dia tulis belakang kita kata tulis, dia pun tulis. Catat. Kita kata alhamdulillah barakallahu fik. Semoga Allah Ta'ala bagi keberkatan ilmu dan untuk kita beramal dengan yang terbaik yang kita terima. InsyaAllah Ta'ala. Jadi kita akan sambung lagi perbincangan kita dalam siri akan datang. Bermula ayat 6. Kalau mengikut dalam susunan panel ni Ayat 6 hingga ayat 19. anda tengoklah kalau panjang sangat mungkin kita potong dua. Atau sesuai dengan ayat yang telah disusun. Wallahu Wallahu'alam. Subhanakallahumma wa bihamdika. أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين